Menarik pagi ini, Perdana Menteri maklum lawatan ke Jepun berjaya tarik pelaburan 6.56 bilion. Hadi Awang tolak usaha pendamaian dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Persempadanan semula kawasan Parlimen kad terakhir PHPN. Zaliha Mustafa maklum utamakan perkara asas terlebih dahulu. PDRM siasat Papa Gomo berkait video Perdana Menteri hidap AIDS. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam Netstem News edisi pagi Selasa 19 Disember 2023. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstem TV dan follow Facebook Netstem Malaysia. Berita sepenuhnya, lawatan ke Jepun berjaya dan membanggakan, berjaya menarik potensi pelaburan bernilai 6.56 bilion. Pencapaian membanggakan itu dimaklumkan sendiri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sempena mengakhiri lawatannya ke Jepun. Terdahulu, Datuk Seri Anwar melakukan lawatan kerja ke Jepun sempena sidang kemuncak peringatan ASEAN Jepun sekaligus berjaya menarik potensi pelaburan bernilai 6.56 bilion. Katanya, pertemuan beliau dengan pelbagai pihak di Jepun termasuk rakan sejawatannya Fumio Kishida jelas menunjukkan bahawa hubungan Malaysia-Jepun kini menyaksikan anjakan baharu dari segi kerjasama pelaburan, perdagangan, pendidikan dan teknologi. Menurutnya, ia merupakan tambahan kepada potensi pelaburan bernilai 23 bilion semasa lawatan delegasi Malaysia ke Jepun sebelum ini pada Jun. Potensi pelaburan kumulatif daripada lawatan ke Jepun pada tahun ini berjumlah 29.56 bilion. Tiga syarikat corporate, Jepun, Romwako, Netco and Mitsui & Co yang mempunyai pelaburan di Malaysia juga menunjukkan kesediaan untuk menambah pelaburan semasa pertemuan bersemuka baru-baru ini. Presiden PAS dan Tan Sri Abdul Hadi Awang didakwa menolak usaha pendamaian dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim digerakkan Ikhwanul Muslimin 2 bulan selepas penubuhan Kerajaan Perpaduan tahun lalu. Sumber berkata usaha itu dibuat melalui wakilnya dari Qatar bertujuan memperkuatkan suara pemimpin Islam di peringkat antarabangsa, lebih-lebih lagi memandangkan kedua-duanya daripada aliran Ahli Sunnah Wal Jamaah. Menurutnya, wakil itu datang melobi ke Malaysia sebanyak 2 kali untuk mempertemukan Datuk Seri Anwar dan Hadi bagi rundingan damai namun gagal. Sumber itu berkata Hadi yang juga ahli Parlimen Marang membalas dengan satu surat panjang memberikan alasannya enggan berdamai. Bagaimanapun, sumber itu tidak menyatakan sama ada perjanjian damai Datuk Seri Anwar Hadi itu turut membabitkan penyertaan PAS dalam Kerajaan Perpaduan. Oktober lalu, Datuk Seri Anwar dalam temubual dengan Time Magazine berkata pintu untuk PAS keluar daripada blok pembangkang dan bersama-sama dengan Kerajaan Perpaduan masih terbuka. Untuk rekod, Datuk Seri Anwar mengetuai Kerajaan Perpaduan dianggotai Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Gabungan Parti Sarawak, Gabungan Rakyat Sabah dan Warisan selain disokong parti kecil dari Sabah serta Ahli Parlimen Bebas. PAS dikutai Hadi pula berada dalam blok pembangkang di bawah Perikatan Nasional dipengerusikan bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga Presiden Bersatu. Datuk Seri Anwar dan Hadi pernah bekerjasama ketika dalam Pakatan Rakyat dari 2008 hingga 2015. Menyaksikannya berjaya menawan Selangor, Pulau Pinang, Perak dan Kedah selain mengekalkan pentadbiran di Kelantan. Persempadanan semula kawasan Parlimen dikatakan sebagai kad terakhir Pakatan Harapan dan Barisan Nasional untuk terus memenangi pilihan raya umum. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahari berkata, gabungan PH dan BN gagal menambah kerusi pada 6 pilihan raya negeri Ogos lalu. Katanya, senario sedemikian jika dibiarkan dalam masa 4 tahun akan menjadi lebih teruk buat gabungan PH-BN. Justru, persempadanan semula dengan memberikan lebih kerusi untuk menang dengan peluang yang lebih tinggi akan dilaksanakan.
Baru-baru ini, Konvensyen Parti Amanah Negara Selangor meluluskan usul mendesak kerajaan dan Suruhanjaya Pilihan Raya melaksanakan persempadanan semula bagi kawasan parlimen di seluruh negara menjelang PRU16. Sehubungan itu, beliau berharap ahli-ahli parlimen dari pihak kerajaan khususnya UMNO untuk membantah cadangan persempadanan semula kawasan pilihan raya itu. Menurut ahli parlimen Pasir Mas itu, masih ada ruang berbuat demikian kerana kelulusan usul persempadanan semula kawasan pilihan raya memerlukan sokongan 2/3 ahli parlimen. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa memaklumkan ada banyak perkara asas perlu diberi perhatian terlebih dahulu sebelum membincangkan pelaksanaan pilihan raya pihak berkuasa tempatan di Kuala Lumpur. Zaliha menerusi sebuah portal berkata, beliau mengambil maklum mengenai pelbagai pandangan mengenai isu itu termasuk yang terbaru dilontarkan oleh Ketua DAP Wilayah Persekutuan Tan Kok Wai. Katanya, beliau mengambil maklum dan menerima baik semua pandangan dan cadangan yang dikemukakan oleh semua pihak. Namun, katanya, perkara dasar seperti pelaksanaan pilihan raya PBT itu perlu untuk perbincangan yang lebih mendalam sebelum apa-apa keputusan yang berkaitan dengannya diambil. Tambahnya, perkara yang lebih mendasar dalam hal PBT itu adalah seperti pemilihan AJK dan tata kelola bagi JMB atau Management Corporation bagi bangunan-bangunan strata di wilayah persekutuan. Jelas Zaliha, perkara asas seperti itu perlu diberi keutamaan terlebih dahulu. Tan semalam pada konvensyen DAP Wilayah Persekutuan mencadangkan agar pilihan raya PBT diadakan semula. Katanya pilihan raya itu boleh bermula di Kuala Lumpur dengan penduduk tempatan akan memiliki suara demokratik dalam menentukan cara pentadbiran di ibu negara. Polis Diraja Malaysia kini dalam proses menyiasat penulis blog Wan Muhammad Azri Wan Deris atau lebih dikenali sebagai Papa Gomo berhubung video membayangkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menghidap AIDS. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Rusdi Muhammad Isa berkata, video bertajuk DSAI, penyakit misteri tiada penawar AIDS, menfitnah Perdana Menteri. Katanya PDRM mengingatkan orang ramai bahawa tindakan tegas tanpa kompromi akan diambil terhadap pihak-pihak yang menggunakan platform media sosial untuk mengulas atau memanipulasi isu-isu sehingga menyentuh isu ketenteraman awam, prinsip moral, fitnah atau pengapian apa-apa kesalahan. Menerusi ciapan di laman X oleh penulis blog itu yang dikenali sebagai Papa Gomo dan kini Sir Azri pada media sosial X yang mendakwa Datuk Seri Anwar dihukum kerana tuduhan homoseksual. Menurut kenyataan itu, Datuk Seri Anwar telah didakwa di mahkamah atas tuduhan liwat 2 kali tetapi sabitan dalam kes pertama dibatalkan oleh Mahkamah Persekutuan pada 2004 manakala beliau telah diberikan pengampunan penuh pada 2018 berikutan sabitan kedua. Datuk Seri Anwar yang mengekalkan pengakuan tidak bersalah berkata, pengampunan penuh itu diberikan kerana terdapat pelanggaran prinsip keadilan dalam kesnya. Papa Gomo disiasat mengikut Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil kerana berkelakuan menghina, Seksyen 504 Kanun Keseksaan kerana menghina dengan sengaja untuk menceroboh keamanan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia yang menghukum penggunaan tidak wajar kemudahan rangkaian atau perkhidmatan rangkaian. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengora inspirasi. Saya Amir Akilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.